Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Yang berusaha guru-guru penolong kanan, Barisan Ahli Jawatankuasa Pelaksana Program Hari Orientasi, Barisan Guru-Guru Tahun 1 serta ibu bapa penjaga murid tahun 1 Sekolah Kebangsaan Bukit Rimau bagi tahun 2021. Syukur kehadrat Ilahi kerana kita dapat berjumpa dalam program orientasi murid-murid tahun 1 Sekolah Kebangsaan Bukit Rimau walaupun pada tahun ini diadakan secara maya. Terima kasih diucapkan kepada para ibu bapa yang telah memilih sekolah ini untuk pembelajaran wajib anak-anak tuan-tuan dan puan-puan. Untuk makluman, lebih kurang 360 orang murid tahun 1 telah mendaftar di sekolah ini pada tahun ini. Program orientasi tahun ini diadakan secara maya, tidak seperti tahun-tahun sebelum ini. Walaupun diadakan secara maya, pihak sekolah akan memastikan semua maklumat-maklumat penting mengenai anak-anak tahun 1 akan disalurkan kepada tuan-tuan dan puan-puan melalui pelbagai platform dan medium elektronik. Sebelum saya mengundur diri, syabas dan tahniah sekali lagi kepada Ahli Jawatankuasa Pelaksana Program Orientasi murid-murid tahun 1 pada tahun ini dan terima kasih dan selamat datang sekali lagi kepada murid-murid tahun 1 Sekolah Kebangsaan Bukit Rimau. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat sejahtera kepada ibu bapa serta penjaga murid-murid tahun 1 2021 SK Bukit Rimau yang dikasihi sekalian. Yang berusaha Puan Fauzana binti Sharif selaku Guru Besar SK Bukit Rimau, yang dihormati Barisan Guru-Guru Penolong Kanan, Ahli Jawatankuasa Pelaksana Program Hari Orientasi Tahun 1, rakan-rakan guru tahun 1 serta ibu bapa serta penjaga murid-murid tahun 1 SK Bukit Rimau yang dikasihi sekalian. Alhamdulillah, syukur kita kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dalam keadaan kita terikat dengan pandemik COVID-19 pada tahun ini, kita masih lagi diberi ruang dan peluang untuk bersua di alam maya ini bagi melaksanakan taklimat orientasi tahun 1 2021. Apa yang diharapkan dengan pertemuan ini dapat memberikan sedikit gambaran kepada ibu bapa serta penjaga yang mempunyai anak di tahun 1 untuk mengetahui suasana sebenar perjalanan sesi persekolahan bagi tahun 2021 ini. Ibu bapa yang dihormati sekalian, sebagaimana yang kita sedia maklum bahawa kita sedang berhadapan dengan pandemik COVID-19 yang semakin hari semakin membimbangkan akhir-akhir ini. Maka oleh sebab itu, sesi persekolahan secara bersemuka yang dijadualkan akan dibuka pada 20 Januari 2021 tidak dapat dilaksanakan. Ini disebabkan sekolah kita berada di zon PKP. Walau bagaimanapun, PDP tetap akan dijalankan seperti biasa. Cuma kaedah penyampaian sahaja yang akan berbeza sebagaimana yang telah dinyatakan oleh Puan Guru Besar dalam ucapannya sebentar tadi. Untuk makluman ibu bapa sekalian, program Hari Orientasi Bersemuka yang kita rancangkan akan diadakan pada 16 Januari 2021 terpaksa dibatalkan kerana PKP. Disebabkan itu, pihak Ahli Jawatankuasa Pelaksana Hari Orientasi Tahun 1 telah mengambil inisiatif mengadakannya secara online pada tahun ini. Untuk perhatian ibu bapa serta penjaga Tahun 1 sekalian, beberapa perkara penting bagi murid-murid Tahun 1 akan disampaikan di dalam taklimat ini. Oleh itu, ibu bapa serta penjaga perlu mengambil peringatan dan perhatian yang sebaiknya supaya segala maklumat yang akan disampaikan sebentar lagi akan dapat dilaksanakan dengan sebaik-baiknya.
Antara perkara-perkara penting yang perlu diambil perhatian oleh ibu bapa iaitu yang pertamanya berkenaan pelaksanaan SOP ketika berada di kawasan sekolah dengan menekankan penggunaan pelitup muka, pengambilan suhu, penggunaan sanitize, kedudukan di dalam kelas dan pergerakan murid sepanjang berada di kawasan sekolah. Yang keduanya iaitu berkenaan program transisi yang akan dijalankan bermula 20 Januari 2021 hingga 25 Mac 2021 secara online dan bersemuka tertakluk kepada operasi pembukaan sekolah disebabkan PKP. Yang ketiganya iaitu berkenaan sistem sasia diri murid iaitu SSDM yang akan dilaksanakan oleh pihak sekolah. Ini bermaksud segala salah laku murid serta amalan baik murid akan direkodkan di dalam sistem tersebut. Yang keempatnya iaitu berkenaan pentaksiran bilik darjah iaitu PBD, iaitu merupakan pentaksiran yang berterusan dalam sesi pengajaran dan pembelajaran bagi mendapatkan maklumat tentang perkembangan, kemajuan, kebolehan dan pencapaian diri murid. Yang terakhir iaitu berkenaan suntikan imunisasi yang diwajibkan kepada murid-murid tahun 1. Tarikh dan masanya akan dimaklumkan oleh pihak pejabat kesihatan daerah iaitu PKD. Kesemua perkara ini akan diperjelaskan oleh penyelaras tahun 1 sebentar lagi melalui slide-slide yang ditayangkan bersama. Mohon sangat ibu bapa serta penjaga tahun 1 untuk terus bersama di dalam program ini sehingga tamat. Tuan-tuan, puan-puan, ibu bapa yang dihormati sekalian. Untuk berjaya dan untuk cemerlang, kita tidak boleh hanya bercakap dan bermimpi. Bagi memastikan anak-anak kita berjaya, tanggungjawab tersebut bukan terletak semata-mata di atas bahu anak-anak kita dan guru-guru sahaja. Tetapi kita sebagai ibu bapa juga perlu sentiasa melibatkan diri dan memantau pelajaran anak-anak kita. Anak-anak perlu menyiapkan diri untuk belajar, guru sentiasa bersedia memberikan pendidikan yang terbaik dan kita sebagai ibu bapa perlu sentiasa memberi sokongan dan dorongan kepada anak-anak kita. Kita juga sebolehnya perlu melibatkan diri dalam aktiviti sekolah sama ada melalui penyertaan PIBG atau KSIB iaitu Kumpulan Sokongan Ibu Bapa. Akhir kata, saya selaku Guru Penerangkanan Petang SK Bukit Rimau memohon maaf atas segala ketelanjuran bicara dan tingkah laku. Saya berharap kita sama-sama dapat memastikan kecemerlangan sekolah ini demi kecemerlangan anak-anak kita. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seperti yang kita sudah sedia maklum, kita kini berada dalam fasa Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Oleh itu, transisi bagi tahun 1 dijalankan mengikut fasa PKP. Ibu bapa, penjaga akan diberitahu melalui WhatsApp kelas masing-masing dari semasa ke semasa. Penyelaras dan guru kelas akan mewujudkan medium WhatsApp ini mengikut kelas masing-masing. Murid akan dibekalkan dengan kod persendirian atau dipanggil ID bagi Google Classroom apabila pihak Delima KPM telah menyiapkan ID tersebut. Apa itu Delima? Delima adalah satu platform yang menyediakan perkhidmatan sistem pengurusan pembelajaran serta sumber-sumber pembelajaran yang boleh digunakan oleh guru dan murid secara dalam talian atau secara maya. Apa itu Google Classroom? Google Classroom adalah satu platform yang menggabungkan Google Drive
untuk penciptaan dan pengedaran tugasan, dokumen Google, helaian dan slide untuk penulisan, Gmail untuk komunikasi dan Google Calendar untuk penjadualan. Melalui Google Classroom ini, murid boleh dijemput untuk menyertai kelas melalui ID atau secara automatik yang diimport dari domain sekolah. Bagi ibu bapa atau penjaga yang masih lagi keliru dengan bagaimana untuk menguruskan Google Classroom, bolehlah lihat video selepas ini. Jom saksikan. Apabila kita telah memasuki fasa Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB atau fasa Perintah Kawalan Pergerakan Diperketatkan PKPD atau fasa Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP, murid-murid ada ke sekolah mengikut SOP Norma Baharu. Pertama, ibu bapa tidak dibenarkan masuk ke kawasan sekolah. Kedua, murid-murid tidak boleh bersalaman. Tiga, menjaga penjarakan dan sentuhan antara rakan sekelas dan guru. Empat, barang peralatan sekolah tidak boleh berkongsi dengan rakan, perlu bawa dari rumah masing-masing. Kelima, memakai pelitup muka jika bergejala seperti batuk dan sesema. Pelitup muka yang mempunyai warna dan logo parti tidak boleh dipakai di kawasan sekolah. Keenam, bawa sanitizer dan guna jika perlu sahaja. Ketujuh, bawa tisu basah untuk mengelap meja dan kerusi sebelum balik. Thank you.
Surprise itu buka kasut, buka stoplight. Ah, tanda itu.